Johor mencatat 98% kadar pematuhan prosedur operasi standar SOP sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB sejak 9 November lalu. Ia membuktikan kesedaran masyarakat semakin meningkat dalam mengekang penularan pandemik COVID-19. Pengarah Majlis Keselamatan Negara MKN Johor Muhammad Tarmizi dan berkata, sebanyak 6,400 pertanyaan dan aduan telah diterima. Kita menerima setiap hari ya pertanyaan-pertanyaan berkaitan dengan SOP-SOP terkini dan juga tindakan-tindakan kerajaan ya yang apa yang dan tidak boleh dilaksanakan di peringkat negeri Johor ini. Jadi ini merupakan satu-satu apa tu tindakan yang kita gabungkan jalan jugalah dengan agensi-agensi dengan bilik-bilik gerakan yang lain. Beliau memaklumkannya selepas temubual di Konti Johor FM. Jawatankuasa Khas Keselamatan Negeri turut mengaktifkan bilik gerakannya bagi memantau perkembangan COVID-19. Selain mengkoordinasi tindakan pelaksanaan bersama agensi anglisi berkaitan.